dalam negeri Malaysia cukai anda masa depan kita Assalamualaikum. Selamat pagi kembali untuk Klinik Cukai di Bernama Radio. Untuk edisi hari ini, kita nak berbicara berkaitan dengan e-invoice tidak membebankan elak salah faham. Ya, yeah. ya yeah, jadi kita akan tajakan dengan lebih lanjut ya yeah, berkenaan dengan e-invoice ini bersama-sama dengan tetamu kita, Muhammad Rozaini Muhammad Arif, pengarah seksyen bahagian e-invoice Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia. Assalamualaikum, Cik Rozaini. Waalaikumsalam. Okey, jadi kita tahu e-invoice adalah inisiatif digital oleh kerajaan nak lebih hasil untuk meningkatkan kecekapan perniagaan mengurangkan beban cukai dan juga uhum. menggalakkan ketelusan. Ya, hmm. itu dia dan uh, Okey, pertama sekali kita nak tahu ah uh, ya tentang saya lah tentang e-invoice ini kan. Apa sebenarnya manfaat kepada si pembayar cukai serta perkembangan pelaksanaannya di Malaysia yang dikatakan bermula sejak 1 Ogos 2024 yang lalu. Okey, ah uh, pertamanya saya ucapkan selamat pagi kepada DJ Rahal dan Tasha serta pendengar radio bernama pada pagi ini ya. Eh. So atas soalan yang bukan tu saya ucapkan terima kasih kerana memberi peluang kepada saya untuk berkongsi berkaitan dengan pelaksanaan e invoice uh, dalam kredit cukai pada pagi ini. Uh -huh. Untuk makluman DJ dan pendengar radio uh, mulai 1 Ogos 2024 kita telah mula melaksanakan uh, e-invoice ni So pelaksanaan ini wajib bagi semua pembayar cukai yang mempunyai pendapatan melebihi 100 juta dan ke atas. Seterusnya kita telah mula melaksanakan bagi fasa kedua 1 Januari yang lepas untuk pendapatan yang melebihi 25 juta hingga 100 juta mm -hmm. dan akan datang 1 Julai 2025 nanti bagi fasa ketiga bagi pembayar cukai yang mempunyai pendapatan melebihi 500,000 ribu hingga 25 juta dan seterusnya pada 1 Julai 2026 Bagi pendapatan yang melebihi sehingga 500 juta Hmm uh -huh. So untuk invoice ni kalau ikutkan ialah satu Proses penjitilan lah Ya so kita gantikan yang proses manual tu Kepada proses yang lebih digital Hmm uh -huh. So dia mengenungi maklumat yang lengkap Bagi setiap transaksi yang telah dilakukan Dengan tambahan maklumat seperti nombor tin lah Nombor cukai yang kita Hmm uh -huh. Bagi setiap penjual dan pembeli So manfaatnya amat besar terutamanya kepada PMKS okey so dalam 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 sektor PMKS ni ia akan bantu PMKS uh, dapat merancang kewangan dia sendiri hmm okey dapat mempermudahkan pengurusan percukaian dan pelaporan cukai oleh PMKS itu hmm serta juga dapat mengurangkanlah risiko-risiko kehilangan ataupun kerosakan dokumen manual yang sebelum ni. Yang selalu mm. kita dengarlah orang hilang dokumen. So dengan adanya invoice ni, dia lebih mudah yeah. untuk mereka menyimpan maklumat uh, transaksi kewangan mereka. Mm -hmm. Okay Okey, kalau kata boleh saya kongsikan di sini sehingga hari ini, 13 Mei ni, kita telah menerima hampir 282 juta transaksi invoice melibatkan hampir 30,000 pembayar cukai yang telah mula melaksanakan e-invoice ni. Sama ada mandatory ataupun secara sukarela mm -hmm. hmm. Okey. dan kalau kita nak kesentuh sikit berkaitan dengan e-invoice ni saya rasa ini adalah uh, hasil daripada apa yang diluahkan oleh rakyat Malaysia sebelum ni yeah. kan selalunya kita kena simpan riset kan 7 tahun, 7 tahun, 7 tahun. Ha, jadi mereka minta untuk kita buat secara digital kita pula minta hmm. hasil buat secara digital ha, tapi hasil mulakan dulu lah dengan mereka yang dia punya uh, apa ni dia punya amount tu juta-juta ha. so kita harapkan lepas ni semua orang boleh guna e-invoice ni cukup mudah ha. kan ya, sebenarnya eh, sebab, macam cerdik lah. <laughs> sebab kan yelah kita tahu kan. Ni riset, hmm. riset yang kita dapat tu kan ha. Bukannya receipt tu hilang ha. Ya tapi semua Nombor-nombor ya, <laughs> Segala detail Pembelian dan sebagainya Hilang, hilang. terus Risau ah. kita Okey Tadi uh, Cik Zainal ada sebut Bahawa e invoice ini Sebenarnya memberikan manfaat besar Terutamanya kepada PMKS Okey itu yang disebut Tapi ada salah faham pula Yang kata uh, Ketika fasa ketiga um, Untuk 1 Julai 2025 nanti uh, Ada keliru pula eh, Macam beban lah Untuk PMKS uh, uh -huh. Sebenarnya apa inisiatif Atau sokongan Yang disediakan oleh Hasil eh, Untuk membantu mereka mendapat maklumat yang tepat dan untuk membuat persediaan Okey uh, untuk makluman DJ Rahal dan DJ Tasha mm -hmm. Banyak inisiatif dan sokongan yang telah kita laksanakan Bagi membantu uh, terutamanya fasa 3 dan fasa uh, PMKS ni Bagi melaksanakan invoice Antaranya pihak kita telah menyediakan talimat invoice secara percuma Okey talimat ini kita adakan di seluruh negara sama ada secara fizikal ataupun secara webinar. Mm -hmm. Okey, maklumat-maklumat talimat ni kita boleh dapat daripada maklumat Microsoft Invoice yang kami telah sediakan. Okey, seterusnya kita juga ada pembukaan kaunter perkhidmatan di setiap lokasi uh, lembaga asing negeri. Mm -hmm. Okey, kalau mereka boleh hadir ke kaunter perkhidmatan kami untuk menerima uh, penjelasan ataupun mendapatkan maklumat lebih lanjut berkaitan pelaksanaan Invoice. Seterusnya kita ada talian bantuan 24 jam untuk membantu PMKS untuk apa-apa berkaitan berkaitan dengan teknikal Juga saya boleh kongsikan di sini pada 29 April yang lepas kita juga telah turun ke lapangan untuk memberi penerangan di mana nasihat dan menyebarluaskan tentang berkaitan dengan pelaksanaan invoice ini. Hampir 4000 premis perniagaan telah kita lawati bagi memberi penjelasan berkaitan dengan pelaksanaan invoice. Okey. Seterusnya uh, antara kemudahan yang kita juga sediakan adalah berkaitan dengan portal my invoice. Okey. Portal my invoice ini kita sediakan secara percuma kepada semua pembayar cukai termasuk PMKS bagi melaksanakan invoice. Selain portal my invoice, kita juga telah membangunkan satu lagi sistem uh -huh. iaitu dipanggil sistem my invoice e-post. Okey. Uh -huh. Sistem My e-invoice ini telah dilancarkan oleh telah dilancarkan oleh Yang Amat Perdana Menteri pada hari hasil. So, sistem My e-invoice ni untuk membantu mana-mana PMKS yang tidak mempunyai sistem POS dia sendiri boleh menggunakan sistem My e-invoice untuk menyokong pelaksanaan My invoice. Mm -hmm. Okey. Di samping itu juga kerajaan juga telah memberi kelonggaran bagi setiap fasa pelaksanaan dan tempoh 6 bulan untuk mereka lebih bersedia dalam melakukan invoice ini. Okey. Mm -hmm. Dalam tempoh 6 bulan ni uh, kita benarkan penjual itu mengeluarkan invoice uh, invoice yang disatukanlah. Okey, walaupun kalau dia tak boleh buat invoice satu-satu, dia boleh buat invoice yang disatukan. So, kita bagi kelonggaran dalam tempoh enam bulan ni. Hmm, baik. Ya, kalau tak boleh buat satu-satu, tapi ianya boleh disatukan. Ya, betul. Ah, ha, itu dia. Baik, dan <coughs> bila kita dengar, kan, bila nak buat uh, invoice kan, uh, cukup mudah sebenarnya kepada PKS, PMKS ini uh, kan ya. Dan namun ada juga yang mengatakan uh, ataupun pandangan daripada peniaga-peniaga inilah. Kan sampaikan nak buat invoice ini. Uh, jadi ramai peniaga katanya tutup peniaga. Uh, kan. Ah uh, kan. Oh terbungkus apa ni dalam talian merasakan terbeban nak kena buat itu ini kan ya. Eh? Dan uh, bagaimana tuan eh, boleh uh, kongsikan uh, lebih lanjut ya eh, uh, tentang perkara tersebut. Okey, saya rasa uh, soalan yang baik untuk saya jelaskan mm -hmm. bagi menghilangkan uh, kekeliruan di pihak peniaga di luar sana. Mm -hmm. Okey. Bukanlah Pelaksanaan invoice ni untuk membebankan mereka. Sebenarnya Pelaksanaan invoice ini amat penting untuk mereka melaksanakan dan membantu mereka bagi mudahkan proses perniagaan mereka sendiri. Okey. So, dalam perlaksanaan invoice ini, mana-mana transaksi yang kita lakukan adalah menjadi tanggungjawab kepada pihak penjual lah sebenarnya. Okey. Tetapi bagi soalan yang tak yang merujuk pada peniaga dalam talian tu kan. Okey. Sebenarnya yang bertanggungjawab dalam mengeluarkan invoice itu adalah platform penyedia platform berkenaan. Penyedia platform hmm. berkenaan yang bertanggungjawab untuk mengeluarkan invoice bagi pihak peniaga yang menjalankan dalam dalam platform e-dagang berkenaan. Oh. Okey. So oleh itu mereka tak perlu risaulah sebenarnya. Hmm. Right? Mereka boleh meneruskan peniagaan mereka sebab tanggungjawab itu adalah diberi kepada penyedia platform e-dagang berkenaan. Hmm. So perasaan ini sebenarnya lebih memberi kemudahan dan kecekapan dalam perniagaan lah. Bukannya memberi satu beban kepada peniaga-peniaga dalam uh, e-dagang tu sendiri. Oh okey, hmm. saya rasa ni memudahkan um, apa ni usahawan-usahawan dan tu peniaga-peniaga dalam talian ni. Sebab ya. mereka tak perlu buat apa-apa tapi platform tu yang kena buat. Ha ah, kan ya? Eh? Okey. Dia ada sistem ke sebenarnya e-invoice oh, ni? Betul. Bagaimana? Ah, oh, kita akan beri sistem tu atau semua orang download sistem yang sama ke macam mana? Okey. Tutiman yang saya sebut tadi, kita ada sediakan portal my invoice. Ada portal. Ah, okay. Portal my invoice ni boleh digunakan oleh semua orang mm -mm. secara percuma, okay kalau kata perniagaan tu sendiri ada sistem dia dia boleh integrasikan sistem dia terus kepada e-invois. E mm -hmm. Oh tak ada tak ada yang susah untuk mereka buatlah. Mm -hmm. Okay jadi contohlah eh mm. uh, ni macam nah, kita itu. nak faham kan ni. Betul betul nak, saya pun nak faham. kan. Contohnya saya berniaga di platform e-dagang. Okay. Uh, tak kisahlah kau tak oren ke kau tak biru ke yeah, apa-apa lah okay, kita dengan okay, ke. Okay. Uh, uh. Jadi saya tak payah risaulah tentang uh, pelaksanaan in e invoice ni sebabnya platform itu yang akan uruskan untuk pihak saya. Betul. Macam mana yang DJ Raiha Faham tadi tu memang tepat sekali. Oh, tak payah okay. risau. Okey. Okey, bagi yang berniaga di platform e-dagang memang adalah tanggungjawab Pengeluaran invoice tu terletak kepada penyedia platform e-dagang berkenaan. Hmm. Okey. So jika PM ke koperasi di platform e-dagang, maknanya tanggungjawab tu pada penyedia platform e-dagang. Mhm. Okey, jika guna menggunakan... So benda ni Uh, sedikit perbezaan kalau kata platform e-dagang tu melibatkan international, luar. Platform e-dagang luar lah, mm uh -hmm. -huh. contoh eBay ke apa. So yang tu dia lah ada sedikit uh, perbezaan punya layanannya sebab dia akan mengikut transaksi rentas sempadan. Tetapi kalau kata penyedia, e penyedia e-dagang tempatan, maknanya mereka yang akan keluarkan invoice untuk PMKS berkenaan. Uh -huh. Okey, Okay. Walau bagaimanapun ya mm -hmm. untuk untuk membantu uh, platform e-dagang ni mengeluarkan invoice bagi pihak PMKS PMKS berkenaan perlulah mengemaskini segala maklumat-maklumat mereka dengan penyedia platform e-dagang berkenaan. Mm -hmm. Okey right. antara Supaya daily lah ni. Yes, antara maklumat yang diperlukan contoh nama peniaga, nombor, mm -hmm. nombor pendaftaran perniagaan nombor cukai a uh, peniaga berkenaan. Mm -hmm. okay alamat, nombor telefon dan apa-apa maklumat yang diperlukan oleh penyedia platform e-dagang guna mm berkenaan -hmm. lah. Mm -hmm. Okey, dengan maklumat yang telah dikemas kini oleh peniaga-peniaga e-dagang ini dengan platform e-dagang, dia amat membantulah. Okey, dia amat membantu platform e-dagang ini untuk mengeluarkan invoice bagi pihak mereka sendiri. Mm. Mm. Okay, Hmm. Okey, jadi Betul mereka boleh uruskan tapi kita kena bagi maklumat yang lengkap. Betul. Ya. kalau tak tak boleh buat lah. Betul. Ya. ya. jadi... Sama lah macam pernikahan. Memang ya. kan itu <laughs> yang akan nikahkan kita. Tapi borang-borang semua kena lengkap. Betul. Ha, macam ha, tu ya. konsep. Syarat sah nikah nak kena penuhi. Ya. Ha, Macam itu lah mama dia. Yang penting kena waras. Ah, ha, ha. Itu dia. Okey cerita pasal waras ni kan ya. Ha, ha. Perkaitannya Memanglah selalunya kalau kita lihat kan tentang bayar cukai ini adalah kos. Hmm. Ha, kan orang kata macam alamat nak kena bayar lagi ni. Ha, oh, macam mana ni? Okey jadi saya rasa mungkin menjadi cabaran juga kepada PMKS ini uh, sebab mereka nak kena susun atur kan ya bayaran-bayaran mereka dan uh, kos sering menjadi kebimbangan ya para peniaga ini dan adakah mereka ni perlu melaburkan kos untuk melaksanakan uh, e-invoice ini uh, Cik Rozai ni bagaimana mungkin uh, Cik Rozai ni boleh bagi tahu fungsi dan ciri-ciri terkini yang ada pada portal my invoice ini mudah tak uh, apa ni peniaga-peniaga ni nak gunakan okey untuk membantu PMKS dalam melaksanakan invoice seperti mana saya uh, nyatakan tadi lembaga hasil telah menyediakan portal my invoice okey portal my invoice ni memang percuma untuk digunakan oleh semua PMKS mm -hmm. uh, dalam uh, portal ni kita ada berbagai ciri features yang kita sediakanlah antaranya adalah pengurusan profil perniagaan dan juga kita boleh letakkan segala maklumat-maklumat tentang wakil perniagaan, maklumat kalau kata ada maklumat ERP sistem perniagaan kita kita boleh daftarkan dalam portal kita. Uh -huh. Dan juga dalam pengurusan dokumen kita ada proses untuk mengeluarkan dokumen, kita boleh buat semakan dokumen, kita juga boleh membuat cetakan dokumen berkenaan. Uh -huh. Ini kalau kata melibatkan features dalam portal myinvoice sendiri. Mhm. Uh -huh. Okey, selain portal myinvoice kita juga ada sediakan juga aplikasi mobile al mobile invoice. Hmm. Ini juga boleh membantu uh, a peniaga-peniaga kita, PMKS kita untuk mulakan invoice di mana-mana saja. Hmm, cukup okay, mudah. cukup mudah. Tanpa apa apa pembayaran. Betul, tanpa pembayaran. So, kalau kata aplikasi mobile invoice ni kita sediakan di di ketiga uh, platform iaitu App Store, hmm -mm. Google Play, Android dan juga Huawei apps hmm. galeri. So, kita sediakan ketiga-tiga um, di platform ini untuk membantu PMKS mengeluarkan invoice secara aplikasi mobile Mm. Okey. Di samping itu, ciri terkini yang ada kita letakkan di portal My Invoice adalah carian dokumen. Okey, fungsi carian dokumen. Juga kita adakan uh, satu fungsi untuk mereka boleh membuat visual secara yang mereka nak sendiri. Mereka uh -huh. boleh upload logo-logo perniagaan mereka dalam papan, dalam dalam invoice. So bila kita lihat a uh, cetakan a uh, invoice tu ada dipaparkan logo perniagaan mereka sendiri. Mhm. Uh -huh. Okey. Seterusnya kita juga ada sediakan a uh, fungsi iaitu janaan kod QR. Kod QR ni akan membantu a uh, pembayar cukai ataupun penjual uh -huh. uh -huh. mendapatkan maklumat daripada pembeli. Okay, maknanya dia scan je kod QR uh, daripada portal My invoice tu yang kita jana tu Penjual dah dapat lah segala maklumat pembeli kita uh -huh. Okay, seterusnya Di mana yang saya sebutkan tadi juga Kita juga ada membangunkan satu lagi sistem iaitu e-post hasil So benda ni akan, sistem ni akan membantu PMKS kita Di mana-mana yang tiada sistem lagi untuk mengeluarkan e-invoice uh -huh. Okey, dia macam nilah eh kalau anda rasa macam tertanya masih lagi ragu-ragu kan. Ada type je uh, e-invoice -E tu nanti dia akan keluar dia punya muka depan dia tu. Yep. Kemudian di sana dia ada tahu uh, mengenai portal my invoice e mm -hmm. ataupun video panduan pengguna. Itu paling mudahlah. Okey, klik video panduan pengguna. Ah uh, buat satu-satu ikut saya, ikut yeah. saya. Ha uh, uh. lepas tu nanti dia bagi tahu dulu portal <coughs> log masuk kali pertama, tekan video tu nanti video tu bagi tahu macam mana kita nak masuk nak chapter 1 first time login. Ya. Yeah. Uh. Cukup ikut ikut ya, sampai itu. sudah Lepas tu ada soalan lazim Lepas tu kalau Dah tak boleh juga Hubungi kami Itu Adang paling senang Kalau susah sangat hubungi je mereka Aa Aa, Aa, kan? Nak lagi senang okay. Pergi jumpa dekat kaunter Lagi Aa, senang lagi Tolong senang. buatkan lagi Lepas tu dia ada juga Dekat portal tu Ada program-program Ataupun taklimat E-invoice wow. So anda boleh tengok lah Dekat Kucing Sarawak Okay hari ni berapa mm -hmm. hari bulan Hari ni 13 hari bulan Kita ada Sekejap eh Lambat sikit eh. Ha ah, cari 13 eh. Ya? Ah, uh, 13. Oh, hari ni kita ada. Ada, ada. Hari ni kita ada taklimat e-invoice kolaborasi Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia Selangor dengan peniaga-peniaga negeri Selangor. Oh, cantik tu. Okay. Dapat ah. Dapat 6 jam berkhusus. 6 jam. Lepas tu Sungai Petani pun hari ni juga tarikh betul, yang sama. ah, uh, lepas tu nanti esok dekat e-invoice uh, dekat Keluang Johor. Mm -hmm. uh, ikutlah ikut sampai Sarawak. Dari Perlis sampai lah ke Sabah. Ah, uh, ada kat situ. Itu dia. Ah, ada masa betul. kita bulat botol tu. Betul, betul. betul, betul. <laughs> Okey okey. Just sesuai sangat dengan awak punya uh, role, ha, role saya. Ah uh, role awak sebagai jurucakap LHDN. Uh, roti, lapar. Yeah. Saya dia role. Okey, kerajaan umumkan pengecualian e-invoice uh, bagi PMKS dengan pendapatan tahunan 150,000 ke bawah. Mm -hmm. Jadi ini adakah terpakai kepada semua PMKS. Serius si Okey, uh, betul, Pem bagi pembayar cukai yang pendapatan tahunan di bawah 150,000 tu dikecualikan dari pelaksanaan e-invoice. Tetapi um, kita amat menggalakkan lah. Okay, kalau boleh, mereka juga boleh melaksanakan invoice bagi melengkapkan ekosistem mak invoice itu sendiri. Mm -hmm. okay. Tetapi uh, bagi PMKS yang mempunyai pendapatan RM150,000 ke bawah ini, uh -huh. okay. ada juga yang dikecualikan yang maknanya di mana mereka kena buat juga bagi Syarikat dengan pemegang saham bukan individu dan pendapatan tahunannya lebih RM150,000. Okey. Anak syarikat kepada syarikat induk dengan pendapatan lebih RM150,000. Dan juga syarikat yang mempunyai syarikat berkaitan atau usaha sama dengan pendapatan lebih RM150,000. Mm -hmm. So, kalau mereka ada perniagaan yang lebih yang kurang RM150,000 tetapi berkait dengan Tiga-tiga syarat yang saya nyatakan tadi Mereka kena buat jugalah Okay Okay. okay. Baik, saya baru je intai-intai dekat portal ni kan. Okay, nanti kalau ada klik soalan lazim, mm -hmm. Okay, bila kita klik soalan lazim tu dia ada dua tau. Dia akan keluar soalan lazim umum Baik. ataupun dia ada soalan lazim spesifik dalam kerungan industri mm -hmm. ataupun soalan lazim SDK. Saya klik dekat industri lah yeah. industri kan. So Okey, eh? jadi dia ada bahagi-bahagi kan. penjagaan kesihatan, macam mana pemidaan, macam mana telekomunikasi, pelancongan, perkhidmatan kewangan dan banyak lagi. Mm -hmm. Jadi baca dulu, baca dulu baru uh, tanya. Ya. Yeah. Uh, baca kan. dulu, membaca amalan mulia. Uh, uh, uh. Kan bila dah baca, mana-mana bahagian yang tidak faham dan tidak baru jelas. Baru pergi kami. Baru, uh, barulah uh. ditanya. Ingat membaca jabatan ilmu. Dapat sekali. Okey. Dan berdasarkan penerangan daripada Cik Rozaini tadi kan, ya tentang uh, pelaksanaan e-invoice ini ya, kepada peniaga, peniaga atau BMKS ini. Apa agaknya saranan pihak hasil sendiri ya, kepada pembayar cukai yang akan melaksanakan ataupun menggunakan sistem e-invoice ini? Adakah uh, persediaan yang perlu dibuat uh, ya untuk memastikan kejayaan inisiatif digital kerajaan ini uh, dan juga pematuhan menggunakan sistem e-invoice ini kepada PMKS secara uh, khususnya ni. Bagaimana? Uh, Okey, pertamanya ingin saya sarankanlah untuk setiap pembayar cukai yang akan melaksanakan invoice ini untuk membuat persediaan lebih awal. Uh -huh. Okey, bagaimana untuk membuat persediaan lebih awal? Mereka boleh mengakses segala sumber maklumat uh -huh. yang telah kita Uh, letakkan di microsite invoice kami. Okey di sini mereka boleh rujuk seperti mana yang DJ Rahia beritahu tadi. Okey okay. dia boleh rujuk uh, segala berkaitan dengan garis panduan yang kita telah sediakan. Garis panduan umum, garis panduan teknikal, juga adanya panduan ilustrasi berkaitan dengan bagaimana nak melaksanakan invoice invoice berkenaan. Dan juga kita ada juga sediakan berbagai video panduan Daripada pintu masuk yang pertama mendaftar tu sampailah mengeluarkan invoice Kita dah ada semua video-video yang berkaitan hmm. Dan juga kita ada senarai seminar dan taklimat yang tel, yang sedang kita laksanakan ni lah So gunalah maklumat yang ada di Microsoft Invoice itu untuk sebagai garis panduan awal untuk setiap pembancukan melaksanakan invoice nanti. Okey, seterusnya pastikan juga untuk a uh, pembancukan ini memahami bagaimana untuk melaksanakan invoice. Kita juga adakan a uh, persekitaran latihan uh, untuk mereka mencuba dulu bagi melaksanakan invoice sama ada mereka boleh menggunakan persekitaran latihan portal my invoice ataupun uh, sandbox orang kata untuk integrasi antara sistem mereka ke sistem lembaga hasil mereka uh -huh. boleh menggunakan persekitaran latihan tu uh -huh. untuk mereka mencuba memahami lebih lanjut bagaimana proses-proses pelaksanaan invoice itu. Baik. Okey, seterusnya untuk kita membantu uh, mereka dalam pelaksanaan invoice seperti mana yang saya sebutkan tadi, talian hayat kita memang bersedia uh, buat pasir 24 jam. Okey untuk membantu mereka dan juga kaunter-kaunter perkhidmatan yang telah kita uh, buka di setiap uh, loka lokaliti hasil di negeri. Okey. So ini akan membantu mereka lah dalam pelaksanaan invoice supaya mereka dapat memahami bagaimana hmm. untuk mereka melaksanakan invoice dengan sebaik mungkin. Hmm. Okey itu dia. Dan uh, pesanan uh, secara general lah eh, kepada pendengar-pendengar bernama radio. Silakan Encik Zaini. Okey. Pertamanya uh, terima kasih kepada semua pembayar cukai. Sama-sama. Yang, yang, telah mula melaksanakan invoice dan juga bakal melaksanakan invoice nanti. Okey untuk persediaan tu uh, Seperti sebenarnya saya sebutkan tadi boleh melayari segala maklumat berkaitan dengan berkaitan tentang pelaksanaan invoice itu uh -huh. melalui microsite yang kami telah sediakan Okay, marilah kita bersama-sama beralih kepada satu proses kerja yang lebih digital mm -hmm. untuk membantu pengusaha menengah yang lebih cekap dan mudah patut cukai nanti. Okey. Seterusnya apa-apa maklumat terkini yang kita sediakan boleh layari di media sosial my invoice bagi media sosial yang kita telah sediakan. Yeah. Okey. Juga boleh melayari portal hasil utama kami ataupun microsite invoice kami. Mm -hmm. Dan saya rasa perubahan yang kita laksanakan ini bukanlah satu yang membebankan Sebenarnya ialah membantu Untuk pengurusan perniagaan Yang lebih teratur dan cekap hmm. hmm. Okey, okay. Baik dan hari ni kita bersiaran Tarikh kita adalah 13 hari bulan Betul tak? Yeah. Lah? Okey, jadi untuk Individu-individu Yang belum lagi mm. uh, Yang belum lagi Menghantar borang BI Ada lagi 2 hari, hari Okey, untuk e-filing Berakhir pada 15 Mei Jadi tinggal 2 hari lagi Untuk tarikh akhir Penghantaran borang BI Jangan lupa Ini adalah peringatan mesra Kita tak marah Tapi yeah. nanti kalau Kena penalti kita takut anda yang marah kita. Ah, ah, itu dia. Jadi ada dua hari lagi okay. untuk anda mengemas kini. Ya, e-filing anda apa pun kita ucapkan terima kasih. Ya kepada tetamu Sudah kita, C Muhammad Rozaini, Muhammad Arif, pengarah section bahagian e-invoice dari lembaga hasil dalam negeri Malaysia. Ingat e-invoice tidak membebankan jadi elak salah faham. Ya. Dan untuk anda terus dengarkan kami. Ini adalah bernama Radio. Untuk anda. Klinik cukai ini dibawakan oleh lembaga hasil.